Si kecil pintar. Ayo belajar nama-nama buah dan sayuran. Buah apel. Buah apel. Buah pisang. Buah pisang. Buah stroberi. Buah stroberi. Buah anggur. Buah anggur. Buah mangga. Buah mangga. Buah nanas. Buah nanas. Sayur bayam. Sayur bayam. Sayur wortel. Sayur wortel. Sayur kubis. Sayur kubis. Sayur brokoli. Sayur brokoli. Sayur mentimun. Sayur mentimun. Buah jeruk. Buah jeruk. Buah melon. Buah melon. Buah kiwi. Buah kiwi. Buah lemon. Buah lemon. Sayur kentang. Sayur kentang. Sayur buncis. Sayur buncis. Sayur paprika. Sayur paprika. Sayur terong. Sayur terong. Sayur selada.
sayur, selada. Buah labu. Buah labu. Buah tomat. Buah tomat. Buah alpukat. Buah alpukat. Buah pepaya. Buah pepaya. Buah ceri. Buah ceri. Sayur lobak. Sayur lobak. Sayur cabai. Sayur cabai. Sayur seledri. Sayur seledri. Sayur asparagus. Sayur asparagus. Sayur sawi. Sayur sawi. Buah blueberry. Buah blueberry. Buah jagung. Buah jagung. Buah semangka. Buah semangka. Buah persik. Buah persik. Buah pir. Buah pir. Sayur kangkung. Sayur kangkung. Buah rambutan. Buah rambutan. Buah manggis. Buah manggis. Buah naga. Buah naga. Buah sirsak. Buah sirsak.
Buah leci. Buah leci. Buah markisa. Buah markisa. Buah kelapa. Buah kelapa. Buah delima. Buah delima. Buah blackberry. Buah blackberry. Buah raspberry. Buah raspberry. Buah jambu biji. Buah jambu biji. Buah srikaya. Buah srikaya. Buah salak. Buah salak. Buah sawo. Buah sawo. Buah plum. Buah plum. Buah durian. Buah durian. Buah nangka. Buah nangka. Terima kasih sudah nonton.